soalnya dalam isu statistik kemiskinan ini, kalaulah menteri kata bahawa yang terakhir dibuat survey 2022, berikutnya 2025, jadi apakah sumber yang digunakan oleh Yang Amat Perdana Menteri pada Februari lepas menyatakan usaha basmi kemiskinan tegar di KL, Melaka, Negeri Sembilan dah capai 100%? Apakah kayu ukur dan parameter yang digunakan? Dan saya nak tarik perhatian menteri di statistik dikeluarkan oleh ICUJPM pada 15 Jun 2024 bahawa miskin tegar dalam negara kita ini masih lagi berjumlah 40,861, dan saya yakin ia dibawa di dalam pengetahuan yang berhormat menteri. Jadi apa beza di antara statistik di ICUJPM ini dengan statistik yang ada di Kementerian Ekonomi? Statistik pelaporan rasmi kemiskinan negara adalah yang berdasarkan kepada kajian survey pendapatan perbelanjaan dan isi rumah. Dia memang tak boleh buat tiap-tiap tahun. Satu, dia membazir wang. Keduanya ialah kerana kita dari segi kemajuan pendapatan dan perbelanjaan itu, tempoh masa 2 tahun itu dikira tempoh masa yang sesuai. Jadi sekarang ini sedang berlaku 2024, 2025 akan jadi kayu ukur. Yang disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengenai menoktahkan kemiskinan tegar, termasuklah kemiskinan tegar di beberapa buah negeri-negeri telah pun menjadi sifar, itu adalah selari dengan kayu ukur ini. Saya bagi data-datanya. Kalau mengikut pelaporan rasmi negara, memang insiden kemiskinan tegar ialah sekitar 18,400 isi rumah, iaitu sebanyak 0.2% daripada jumlah isi rumah. Yang menjadi pertikaian sebelum ini ialah kerana data IKASIH. Tapi kita kena bezakan di antara data IKASIH dengan pelaporan rasmi yang menjadi kayu ukur negara. Data IKASIH ini adalah senarai penerima-penerima bantuan yang telah diwujudkan sejak tahun 2007 lagi. Jadi kita semua sedia maklum, dan sahabat-sahabat di seberang sana pun pernah menjadi kerajaan, bahawa cabaran utama dalam melaksanakan pembasmian kemiskinan ialah pemutihan data dan data yang tidak dinamik. Maksudnya dia masuk dalam senarai penerima tahun 2010 sampai kiamat dia tak nak keluar. Dan untuk kerajaan terus-menerus turun ke bawah untuk mengemas kini bagaimana selepas 10 tahun, 15 tahun, perkara yang dilakukan secara manual itu sebelum ini menjadi cabaran. Sebab itu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memang mengarahkan ICU dan semua jabatan-jabatan lain supaya saling bekerjasama untuk meneliti apakah benar pada ketika Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengumumkan tentang menoktahkan kemiskinan tegar, bagaimana ada dua angka yang berbeza ini. Pelaporan rasmi mengatakan ada 18,400 isi rumah, yang itu dibuat secara saintifik melalui survey pendapatan dan perbelanjaan isi rumah. Tetapi dalam senarai kerajaan penerima IKASIH ini, masih lagi pada ketika itu dalam 126,000. Tan Sri Yang Dipertua minta 2-3 minit lagi. Jadi akhirnya jabatan-jabatan yang terbabit, termasuk juga lembaga zakat dan juga semua jabatan-jabatan di peringkat negeri masing-masing, telah mula bekerjasama untuk kita memadankan data-data sumbangan yang diberikan kepada keluarga-keluarga yang telah berada di dalam IKASIH. Ada beberapa keadaan. Satunya sebenarnya dia memang sudah keluar lama dah, tapi nama dia ada di situ. Satu lagi ialah dia mendapat bantuan daripada pelbagai sumber. JKM pun dia dapat, STR pun dia dapat, SARA pun dia dapat, zakat pun dia dapat, bantuan sekolah pun dia dapat. Tetapi tidak disatukan di dalam data IKASIH, yang nampak di IKASIH dia masih lagi kekal sebagai miskin. Proses itulah yang telah dibuat dan telah berlaku lebih setahun.
Dan angkanya sekarang setakat 18 Jun 2024, lebih kurang 2 minggu yang lalu, angkanya itu sekarang semakin mirip dan hampir kepada pelaporan rasmi negara, iaitu jumlah miskin Tegar. Insidennya ialah sebanyak 0.2% dan jumlah keseluruhannya ialah sekitar 18,800 isi rumah. Saya bacakan satu persatu. Negeri Sembilan, kosong daripada 3,626. Maksudnya yang telah keluar dikeluarkan, yang telah dapat bantuan melebihi dikeluarkan. Kalau ada di dalam senarai 3,626 pada 31 Januari 2023, mereka inilah yang kemudiannya dibantu terus oleh kerajaan supaya mereka melepasi PGK miskin Tegar, iaitu RM1,168 sebulan. Tan Sri Yang Di-Pertua, termeluh nak tanya. Menteri satu je. Kita boleh ke tidak? Saya inilah. Sedikit saja. Tadi termeluh dah berucap kan? Tak, semalam. Oh, semalam. Sebab ini satu isu saja nak bangkitkan. Minta sedikit saja. Terima kasih Menteri. Speaker, satu saja untuk Menteri. Tadi kita membicarakan tentang IKASI dan data-data yang kita nampak tu ada yang tak nak keluar dan sebagainya. Cuma saya melihat bahawa ada sebahagian daripada keluarga ini tidak berdaftar. Dan pendaftaran tersebut hanya disahkan oleh, kita lihat, ketua kampung, Tok Empat dan sebagainya. Jadi saya mengharapkan supaya dia juga boleh diberikan peluang untuk pengesahan kepada YB-YB. Kerana mereka juga mengenali anak buah mereka. Menyebabkan akhirnya kita lihat sebahagian mereka yang tidak berdaftar ini tinggal terus tidak mendapat apa-apa bantuan. Jadi saya mohonlah perkara ini. Saya minta Menteri jawab dan landing post. Okay, baik. Sebelum itu saya tutup sedikit yang Pasir Mas tanya. Sebab itu setakat 18 Jun 2024, setelah kita melalui proses-proses yang saya sebut tadi dari satu negeri ke satu negeri, jumlah keluar isi rumah miskin Tegar setakat 2 minggu lepas ialah sebanyak 16,859 dan memang betul sebahagian besarnya kini adalah di Sabah dan Sarawak yang perlu diberi tumpuan. Dan jumlah 16,859 itu adalah mirip kepada pelaporan rasmi negara sebanyak 18,400. Sudah tentu apabila kita ada PGK yang baru setiap 2 tahun, jumlah itu akan berubah balik. PGK seterusnya sudah tentu lebih tinggi daripada 1,168 dan perkara ini akan berterusan. Dan itulah yang saya nak tutup dengan menjawab kepada Termeluh. Sebab itulah Termeluh, kerajaan daripada tahun lepas membuat keputusan untuk melaksanakan PADU. Supaya kita tidak boleh lagi ada lapis-lapis yang pengesahan yang berbeza-beza, kemudian sukar untuk dikeluarkan, kerana kita telah tahu pendekatan sebegini akan menyebabkan keciciran orang miskin. Aspirasi daripada PADU setelah kita melalui proses pemutihan yang untuk membasmi miskin Tegar ini ialah secara idealnya kerajaan perlu mempunyai data yang dinamik yang menggabungkan segala maklumat sosioekonomi dan bantuan-bantuan yang diberikan oleh semua agensi kerajaan di peringkat persekutuan ataupun negeri. Jika ini berlaku, kita tidak perlu lagi pengesahan ataupun nak memohon, kerana kerajaan memang tahu setiap isi rumah ini jumlahnya, ini pendapatan yang diperlukan untuk lokasi itu supaya tidak menjadi miskin Tegar dan bantuan boleh terus disalurkan. Jadi insyaAllah saya ucap terima kasih dan perkara ini akan terus dilaporkan dari semasa ke semasa. Dan usaha untuk membasmi dan kemiskinan dan menoktahkan miskin Tegar ini bukanlah usaha yang terhenti, kerana setiap masa garis kemiskinan akan terus berbeza-beza dan itu memerlukan kerajaan terus campur tangan. Bezanya ialah kalaulah kita mempunyai data yang dinamik setiap masa, itu membolehkan bantuan disalurkan terus tanpa fikir nak mohon dekat ketua kampung ke pejabat daerah ke wakil rakyat dan sebagainya.